guys, iMac terbaru tahun 2020. Hey guys, what's up dan selamat kembali ke channel saya. Bagi mereka yang baru berkenalan dengan saya, nama saya Kionz dan saya seorang penerbit filem dan juga content creator. So, hari ni apa yang kita nak buat adalah unboxing iMac 27 inci yang paling latest yang dibeli tahun 2020 punya launch. Alright. Dan guys, sebelum tu, kalau korang belum lagi tengok video sebelum ni, iaitu saya menggunakan 15,000 dalam sehari. Macam mana saya boleh belanja 15,000 dalam sehari. Selain beli ini, saya beli benda lain. Shopping haul video tersebut, link berada di bawah dan juga di kat atas ni. Alright guys, boleh tengok video tu. Dan dengan tidak melengahkan lagi, jom kita unbox iMac yang paling latest tahun 2020, 27 inci ini. Alright guys, let's do this. Wow. Keyboard. Let's do this later. iMac terbaru tahun 2020. Keyboard and mouse. Apple sticker. Wow. Kain. It's a cloth for wiping. Here we are. Alright guys, apa yang korang telah lihat tadi adalah unboxing iMac 27 inci yang paling latest tahun 2020 dan juga yang paling high spec, di mana prosesor dia adalah 8 core Intel i7 processor dan juga mempunyai 512GB 512GB SSD storage dan 8GB RAM, standard 8GB RAM, tapi ianya boleh di-upgrade sehingga 128GB. Itu saja buat kali ini untuk unboxing video. Dan kalau korang enjoy video ni, kalau rasa video ni gempak, jangan kedekut, tekan butang share, tekan butang subscribe biar lebih ramai orang boleh nampak apakah rupa iMac yang paling latest ini. Dan kalau boleh, saya akan buat spec comparison di antara iMac yang latest 2020 dengan iMac 2015. Jadi guys, korang mesti subscribe channel Kionz so that korang boleh tengok video-video yang akan datang. So itu saja buat kali ini. Kionz nak set up Mac baru. So see you guys di video yang akan datang. Bye.